Tujuan kita adakan di sedang media pada hari ini ialah untuk menjelaskan beberapa perkara berkaitan dengan apa yang dikatakan sebagai kutipan SD dalam bersatu yang selanjutnya membawa kepada panggilan untuk perjumpaan dengan lembaga disiplin parti pada 25 September lalu. Perjumpaan itu telah ditangguhkan tetapi belum dibatalkan. Ada empat orang yang dipanggil iaitu saya sendiri selaku ahli majlis pimpinan tertinggi dan juga ketua bahagian bangi Datuk Suhaimi Ghazali Ketua Bahagian Sepang dan Setiausaha Negeri Selangor Sedara Isa Saidi Ketua Bahagian Ampang Dan Sedara Muhammad Fadli Ismail Ketua Bahagian Ipoh Timur Pertama sekali perlu diketahui Bahawa kami sebenarnya sedaya upaya Kami cuba untuk mengekalkan isu ini sebagai isu dalaman parti Sebab itulah walaupun media banyak tanya Walaupun ramai orang-orang atas dalam parti bercakap secara terbuka mengenai isu SD ni kami memilih untuk tak jawab apa-apa langsung kepada media kami diam sebab kami nak uruskan hal ini secara dalaman mengikut budaya bersatu budaya sebagai satu keluarga itu sebenarnya budaya bersatu budaya yang mana kita boleh berbeza pandangan tapi kita selesaikan secara perbincangan secara adik-beradik tetapi ada pihak yang membocorkan kepada media bahawa kami dipanggil ke lembaga disiplin Malah yang lebih mengejutkan seminggu sebelum kami terima notis telah ada yang menyebarkan dalam media sosial bahawa akan ada sidang lembaga disiplin. Notis belum keluar tapi berita dah keluar. Akibatnya setiap hari nama baik dan imej kami dan juga 120 orang ketua-ketua bahagian yang menandatangani dokumen yang akan saya sebutkan sekejap lagi diserang dengan menggunakan negatif songsang yang bagi saya bagi kami adalah satu negatif songsang yang sengaja cuba dibentuk dan untuk memastikan karakter assassination yang bertubi-tubi ini tidak berterusan kami pada hari ini terpaksa mengadakan sidang media untuk membersihkan nama kami dan nama 120 orang ketua-ketua bahagian lain yang turut sama menyokong apa yang kita lakukan sekitar 3 minggu sebelum PAT perhimpunan agung tahunan bersatu bila mana saya dan beberapa rakan-rakan duduk berbual kami berbual secara santai saja timbul persoalan tentang satu cadangan untuk membawa usul pencalonan perdana menteri dalam PAT tak ada masalah untuk kita namakan tangsi presiden sebagai calon perdana menteri tetapi ramai di kalangan kami yang mempersoalkan kewajaran perkara yang sebenarnya bersifat strategi dalaman dibawa ke platform terbuka seperti PAT ini kerana kami merasakan ia boleh menimbulkan polemik yang tidak diperlukan maka timbullah satu cadangan untuk kita berjumpa dengan Tan Sri membincangkan semula perkara ini tapi sebelum kita jumpa dengan Tan Sri itu dengan Tan Sri Presiden kita rasakan lebih baik kalau kita boleh tunjukkan bahawa sebenarnya pandangan kita ini mendapat sokongan pimpinan akar umbi parti dan bilangan itu bilangan yang ramai supaya jelas bahawa sebenarnya yang sependapat dengan kami adalah bilangan yang besar tak yalah takkanlah kita nak jumpa dengan Tan Sri Presiden kita pergi dengan tangan kosong eh, yang eloknya ialah ada something dalam tangan kita menunjukkan ni bukan idea nak mandai-mandai seorang diri maka kita pun mulakanlah usaha mengumpul tanda tangan menyokong idea supaya tidak dibawa usul ke PAT asalnya nak buat macam petition Uh, tapi kita tengok petition ni dia mungkin tak berapa kemas sangat tulisan tangan dia berterabur lah semua ni tu. Jadi kita buat dalam satu format dokumen akuan yang sekarang ni ramai orang rujuk sebagai SD. Kami yakin bahawa sesiapa pun yang sayangkan presiden dan sayangkan parti pasti mereka akan menyokong dokumen yang kami sediakan ini. Maka terbukti apabila kami mula war-warkan kepada rakan-rakan ketua-ketua bahagian, kami dapat sokongan yang besar. 120 orang ketua bahagian menandatangani dokumen ini ramai yang ada dalam dewan ini adalah saksi dan saya rasa amat jelas bahawa fokus kami ialah menyatakan pandangan bahawa usul yang sensitif tak perlu dibawa ke PAT kita build up sokongan kepada Tan Sri dan poin utamanya ialah usul yang sensitif tidak perlu dibawa ke PAT malahan kalau diteliti kita siap letakkan lagi syarat bahawa Tan Sri Presiden mesti terus di depan di mana salahnya kandungan dokumen ini? Tidak ada satu ayat pun yang menolak presiden. Saya harap kita jelas mengenai kandungan dokumen akuan tersebut. Jadi seterusnya timbul persoalan. Mana datangnya naratif songsang bahawa ada usaha nak menjatuhkan presiden? Sehingga isu ini dimasukkan oleh orang yang menulis ucapan dasar presiden dan menjadi polemik dalam parti hingga hari ini dan lanjutan daripada itu kami empat orang pula dipanggil ke lembaga disiplin katanya ada lagi yang kedua dalam ucapan dasar presiden terdapat ayat yang mendakwa ada usaha mengumpul SD untuk menjatuhkan presiden soalannya siapa yang bawa naratif song sang ini sehingga presiden pun tersalah faham mengenai apa yang berlaku adakah penasihat-penasihat ini membaca dokumen sebenar sebelum menulis ayat itu atau adakah penasihat, penasihat, ini ada agenda yang lain ketua bahagian Ipoh Timur bangun dan melawangkan tidak benar Tan Sri tidak benar Tansri. kita dengar daripada atas betas sebab dakwaan itu memang tidak benar tetapi dengan begitu pantas beberapa orang mengelilingi saudara Fadli yang seperti kita tahu berlaku kekecohan saya ni tuan-tuan dan puan saya jadi ahli majlis Perbandaran tinggi dah tiga penggal tak pernah sekali pun saya lihat PAT kita kecoh macam tu Meskipun, Mengenai SD specifically kepada saya Belum ada, saya dah mohon <coughs> Dalam mesyuarat MPT yang saya sebut tadi Saya dah sebut bahawa saya memohon sangat Untuk berjumpa dengan Tansi Presiden Saya bawa SD ni Masa mesyuarat tu saya ingat nak tunjuk Dalam mesyuarat Tapi Tansi Presiden kata tak apa nanti uh, I will call you to set the time uh, Masa PAT pun Uh, masa salam salam dengan Tan Sri tu saya Tan Sri saya minta sangat nak jumpa Tan Sri ni sebab banyak salah faham mengenai SD ni. Uh, dan sekali lagi Tan Sri kata kita akan dia uh, dia akan bagi tarikh. Uh, betul memang ada tarikh uh, yang yang ditetapkan hari Rabu akan datang Insyaallah ber, kalau ber berkelapangan kalau Tan Sri sudi ber ber berkelapangan saya akan berjumpa dengan beliau memang ada tarikh dan masa yang ditetapkan. Uh, so itulah situasi sekarang ni. Semasa uh, isu ini panas sebelum PAT uh, sebelum PAT kita ada satu mesyuarat majlis pimpinan tertinggi uh, bersatu diadakan di pejabat parti saya tak ingat tarikh berapa bulan, tapi immediately sebelum PAT dalam mesyuarat itu memang saya minta ditimbulkan soalan uh, saya ingat pertama sekali saudara Afan uh, timbalan ketua badan pimpinan negeri Sabah tanya soalan kemudian uh, diikuti pula oleh Yang Berhormat Datuk Wira Mas Ermiati, Ketua Seri Kandi Malaysia, tanya soalan mengenai yang berkait dengan SD ini. Saya dah ready nak jawab sebab tu saya minta dia orang tanya. Sebab saya nak buat penjelasan. Benda dia sepatutnya boleh selesai dalam cara PT, tapi Tan Sri Presiden pada masa itu terus mengatakan bahawa kita tak payah bincang pasal SD. Apa yang kita patut buat ialah fokus kepada PAT, pastikan berjalan lancar dan dia saya pun dalam ucapan saya, saya takkan sentuh isu-isu yang, yang yang macam ni, saya akan fokus pada masalah negara. Jadi saya follow uh, arahan dan nasihat yang dibagi oleh Tan Sri Presiden Saya pun tak sebut apa-apa Jadi saya ingat selesailah pada masa itu uh, Tapi kemudian selepas itu timbul lagi Dan kita tak ada lagi mesyuarat MPT uh, selepas PAT uh, Jadi belum ada ruang Tapi karakter uh, assassination, assassination terhadap kami berterusan So itu jawapannya lah